Mahabain lima. Ispidi speed dengan punta. How no? How mas mas yon? Is it? Pulling king. Di kalau di sini. Bong-bong ba yan? Idol. Yeah. Hindi ako. Dito ko. Dito. Taska. Lito jempuin. Nah, biar tu aja. Ay panayam si Matt pa. Kill it. Basag yung kandang yan. Menemi kadang kan mengeringkannya. Oi.
Double by double. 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 Okay na. Jangan cycle lepre ba. Sudah bunuh diri tuh. Nampak dulu terus. Monita Paul. Ini bisa mengkebawakan Jasmine. Sigur-sigurin stop. Tusil nila ito yung naiwan na dula ito. Si Bungkong? Sina ako dan? May basag ba yan? Ang kita mo kung masapat mag-support, bahaya. Tengok bag-bag bola wala. Boleh tak? Lami. Mati kau tu kalau kena bola. Kau cuba lah sana. Ingat mana yang mendi.
Oh, tampan nanti serahkan ini. Serahkan ini lah. Nah, tahu betul. Mana ketayak? Tidak aku gak kira siang. Magkana mi Jasmine wala. Hop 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 hop. Lek, suara ba. Dari tengah minum air. Hai. Yang mengulang kacingki. Ya lihat to, ya mindi kain. Yang jangan di mata pok. Dia sana. Siguro. Red point berapa? Zero. Kesel je bawa. Di sini mau kata pokok kadang. Thank you.
out na dyan. Daw kung lumat to. No. Grabe din pag toast chai. Kaya ko na. May nagiging puwin niya, hindi kain na. Ako ng yato. Yato pa to. Kasi makata na mga lawa. Kanami Jasmine. Sini bayat. Ini yang sedang titung udah salah ambil ni bapa. Ani bapa. Panayam ni Astri mag-sihin bukod na atlet. Control biat mo at ko. Hindi kita mo yung block. Ang kumataas.
Jangan bola tuan rumah biasa main begini. Di jalan ni jepin di hilang tapui. Chai cũng mà sắp phải. Oh,
Saan yan ni Jasmine na nayam nayam? Mga gula ka na? Diyan ako na magtauro kan Jasmine. Sana siya tublak. Saan lang diyan ka nakari Jasmine? Buk na diyan magjaga. Mga tublak. Kung kalun na siya kari. Ano no hindi makaraw hindi. Joy, ini tabuk pun. Ingat kami ibu. Ingat ini biar buatan si Blak. Iya. Tidak boleh jalan lengkap. Ini semua konflik sudah begitu. Kita tahu kita boleh mesti. Shade out na hadya. Parang ba rin ikaw? Mangat-mangat. Undang tapi lambat. Oke, empat lagi. Itu mulut tuan kemarin. Yang si hijau. Kini. Jalan, jalan kau. Karena bakwat. Jalan ramalan. Tempol. Hai, Brad. Out net. Ini yang jumping sini. Out net. Ini telur. Pandang kamu. Pandang empat lagi. Masa bikin begini lah. Main.
masih dapat pak. Oke. Taring kalah pertama tuh. Serial. Oh. Menang-menang-menang, Captain datang. Jaga kamu. Derek kita nggak, Derek. Wah, poin, poin, poin. Set, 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 set. Ah. Main. Tidak boleh jual tanah, pak. Oke. Ini bukan kita punya. Oke. Main. Nangku empat lagi. Kejar. One point. Tengah. One. Get it. Oke. Pelan-pelan juga kamu kill, jangan pergi spot kuat. Melawak. Go. Nah, win. Win. Ini ronde mata yang dah lawan musuh ni. Kat kursi itu. Itu yuk. Malisu. Ya di kanin ini pick kata. Okay, masih bah, belum dien lagi. Jauh lagi tu. Tahu kau sen tos lapi nama kita mumpak. Main saja biar tidak apa kena yang ni putus potong saja. Bawa. Nah. Oh, cantik peran. Dayung dia. Mantap. Tenang kamu, tenang. Ingat cewek-cewek kamu. Ingat cewek-cewek kamu. Ingat kumpul misal dekat tekan batu tekan sini meja lagi tegap lagi tegap lagi shadow lagi step lagi. Control. Ah,
Empat saja bilang gimana, empat saja. Ingat na mag-placing. Hati Amin, Amin Kanjaya. Saya bukan mau ikut tim, mau kencai. Ini 30 kau dari. Pas silap buat. Kok sini Pak? Oh, kumpul putus selesai. Lain poin. Game over.